Pertua Kerajaan melalui mesyuarat Jawatankuasa Pemandu EV Kebangsaan ataupun National EV Steering Committee pada 10 Mei 2024 telah bersetuju bahawa sasaran asal pemasangan 10,000 unit pada akhir 2025 untuk kemudahan pengecas EV ini dikekalkan. Uh, daripada jumlah ini sasaran kemudahan pengecas EV jenis DC ataupun direct current ditingkatkan daripada 1000 unit kepada 1500 unit manakala sasaran kemudahan pengecas EV jenis AC adalah sebanyak 8500 unit jadi jumlahnya 10000 unit uh, dan sasarannya pada akhir 2025 dan berdasarkan kepada maklumat yang dikumpulkan oleh Malaysian Green Technology dan Climate Change Corporation, MGTC, sehingga 30 September 2024, sejumlah 3,171 unit pengecas awam telah dipasang di seluruh negara. Daripada jumlah ini, 813 adalah jenis DC dan manakala 2,358 unit ini adalah jenis AC. Dengan nisbah jumlah kemudahan pengecas EV sedia ada kepada jumlah BEV iaitu 1 kepada 9. jumlah pengecas awam ini adalah mencukupi untuk menampung kegunaan kira-kira 31,000 unit bateri electric vehicle ataupun BEV bagi kenderaan penumpang yang telah berdaftar sehingga kini. Dari aspek perancangan, kerajaan telah meletakkan sasaran bilangan jumlah pengecas awam menjelang tahun 2025 ini meliputi di semua negeri termasuk lokasi yang strategik sama ada berdasarkan permintaan dengan izin demand base ataupun access ya access base. Hakikatnya kos pembinaan atau pemasangan sesebuah pengecas awam ni adalah tinggi terutamanya untuk pengecas jenis DC atau pengecas pantas lah dengan izin fast charger. Oleh itu pengusaha stesen pengecas menghadapi kesukaran untuk membangunkan pengecas awam di kawasan yang mempunyai permintaan rendah seperti di kawasan pedalaman dan luar bandar. Dan tuan yang dipertua, bagi membantu menyelesaikan isu penebaran bilangan pengecas awam yang tidak sekata di antara kawasan bandar dan juga kawasan luar bandar kerajaan telah melaksanakan sesi libat urus bersama dengan pihak berkuasa tempatan bertujuan untuk memberi penerangan tentang potensi pasaran EV dan keperluan sokongan infrastruktur pengecas awam PBT diminta merujuk garis panduan perancangan petak pengecasan kenderaan elektrik yang telah diterbitkan oleh Plan Malaysia sebagai panduan dan memberi kerjasama dalam menyelesaikan isu-isu berbangkit berkenaan pemasangan pengecas awam di kawasan masing-masing. Selain itu, Kementerian MITI telah mengadakan beberapa sesi libat urus dengan syarikat-syarikat konsesi leboraya, raya, rangkaian hypermarket, persatuan pengurusan kompleks membeli-belah serta persatuan hotel dan persatuan pemilik hotel Malaysia bagi menggalakkan premis-premis berkaitan disokong oleh perkhidmatan pengecas awam EV untuk keperluan para pelanggan. Sekian, terima kasih. Tampin. Terima kasih yang bawa menteri harap dapat pengecas awam ni dapat dipasang di Tampin agar Tampin lebih maju daripada Raw. <laughs> uh, saya bukan apa menteri saya cuma tidak mahu melihat orang luar bandar ketinggalan uh, sebab uh, juga saya juga salah seorang daripada mereka seperti yang kita sedia maklum negara kita menyasarkan sebanyak 20% daripada jumlah tahunan kenderaan baru mesti terdiri pada kenderaan valiant electric atau XEV iaitu termasuklah jenis kenderaan hybrid ataupun PHEV Plug-in Hybrid Vehicle sebab itu Yang Bapak Menteri, saya ingin mengetahui apakah pendirian kementerian terhadap kenderaan jenis hybrid dan PHEV memandangkan kerajaan ingin merancakkan penggunaan kenderaan jenis ini BEV yang dikuasa uh, sepenuhnya oleh elektrik dan sejauh manakah sambutan program e-Bikes mericos yang mula diperkenalkan pada tahun ini bagi meningkatkan penggunaan motosikal elektrik di jalan raya. Terima kasih uh, Yang Diputera Terima kasih Bapak Tampin uh, untuk maklumat yang berhormat uh, kita, uh, untuk kereta EV yang, uh, yang, yang berhormat tak, tak tahu kita apa kita yang ada di negeri sembilan data terkini jumlah pengecas di negeri sembilan ada 84 nanti saya kena cek sama ada ditampin ada atau tidak tak ada ya nanti kita kita harap mungkin ada kan perlis ada dua perlis ada dua. Uh. Dan untuk jawapan mengenai apa, kita memang menyasarkan 20% daripada jumlah tahunan kenderaan baru ini menjelang 2030 adalah XEV Jadi termasuklah jenis hybrid dan PHEV Dan pada tahun ini sehingga 30 September jumlah XEV ini telah mencecah 33,319 termasuklah jenis BEV lebih kurang 15,000 lebih lah dan jumlah XCV ini secara keseluruhan mewakili lebih kurang 5% daripada total industri volume. Dan insyaAllah berdasarkan prestasi ini, kerajaan melihat penggunaan kenderaan hybrid dan PHEV ini masih relevan untuk mencapai sasaran EV yang telah ditetapkan. Penggunaan kenderaan hybrid dan PHEV juga menyokong hasrat negara untuk mencapai pelepasan karbon sifar bersih menjelang tahun 2050. Ada satu lagi soalan tadi mengenai apa uh, Marichas uh, dan uh, program kalakan pengguna motosikal EV ini pun ada di, diteruskan untuk tahun 2025 semasa ucapan uh, belanjawan 2025 uh, untuk buat pada masa ini sehingga kini terbanyak empat, ada 4 ada 4984 permohonan yang telah diluluskan uh, untuk program tersebut dan alhamdulillah sekiranya program ini diteruskan uh, lebih ramai rakyat akan dapat menerima manfaat dan peluang untuk menggunakan teknologi kenderaan elektrik dengan harga yang berpatutan just to uh, sebagai peringatan program ini um, 2400 ringgit uh, merupakan program untuk menggalakkan individu yang berpendapatan kurang daripada 120000 ringgit setahun untuk membeli atau menggunakan motosikal elektrik terima kasih